Assalamualaikum dan salam sejahtera terus bersama saya Amirah Syahsyah dalam 15 min MMTV edisi 30 Mei 2024. Kita terus ke berita utama. Kerajaan mengumumkan baucer pembelian buku sebanyak RM100 bagi menggalakkan budaya membaca dalam kalangan kanak-kanak dan belia. Dan Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, baucer tersebut diberikan bermula pukul 2 petang esok selepas Kementerian Pendidikan dan Kementerian Pendidikan Tinggi menetapkan mekanisme serta panduan penggunaannya. Ujar beliau lagi, kerajaan akan memberikan baucer buku tersebut kepada pelajar raja 4 sehingga pelajar universiti bagi mengurangkan tekanan kewangan selain turut mengeluarkan senarai buku-buku yang disarankan dan, dan diusulkan kepada penerima. Dalam berkata demikian ketika berucap merasmikan Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur BBAKL 2024 di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTCKL hari ini. Lembaga Siasatan Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM mendapati faktor utama nahas helikopter membabitkan dua pesawatnya terhempas berpunca daripada helikopter AS-555SN Fennec tidak berada pada ketinggian dan laluan yang ditetapkan. Pada masa sama, pesawat tersebut juga didapati memasuki laluan di sebuah lagi pesawat helikopter operasi maritim AW-139 sehingga berlanggar sesama sendiri. Bagaimanapun, Panglima Tentera Laut Laksamana Tan Sri Abdul Rahman Ayub berkata, lembaga siasatan tidak menyatakan punca kemalangan berlaku disebabkan kecuaian manusia. Lebih lagi, lembaga tersebut tidak mempunyai sebarang data seperti kotak hitam daripada pesawat FENEC untuk menentukan kejadian sebenar berpunca daripada kesalahan kru penerbangan sendiri. Ujannya lagi, pesawat FENEC yang dikeluarkan pada tahun 2003 atau sudah berusia 21 tahun itu tidak dilengkapi kotak hitam untuk diteliti oleh lembaga tersebut pada 23 April lalu, dua pesawat milik TLDM terhempas sehingga mengorbankan 10 anggotanya ketika menjalani latihan raptai bersempena lintas hormat sambutan hari ulang tahun TLDM ke-90 di pengkalan TLDM Lumut, Perak. Pelaburan Google dijangka membawa kesan berganda kepada ekonomi negara sekitar 15.4 bilion ringgit dan mewujudkan sebanyak 26,500 peluang pekerjaan menjelang tahun 2030. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata pelaburan berkaitan pusat data yang pertama bagi Google di Malaysia dan pembangunan rantau Google Cloud itu membuktikan perancangan jelas kerajaan di samping kekuatan ekonomi dan sumber negara menjadi tarikan kepada pelabur sedia ada serta yang baru. Katanya perkembangan itu meletakkan Malaysia sebagai antara negara utama dalam penggunaan dan perkhidmatan sokongan bagi perkhidmatan berteraskan teknologi digital. Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri dalam kenyataan memaklumkan wilayah Google Cloud di Malaysia akan menyertai 40 wilayah dan 121 zon yang kini beroperasi di seluruh dunia bagi memenuhi permintaan yang semakin meningkat terhadap perkhidmatan awan di peringkat tempatan dan global selain program celik kecerdasan buatan AI untuk pelajar serta pendidik di Malaysia. Malaysia mencatatkan jumlah pelaburan diluluskan sebanyak 329.5 bilion ringgit pada tahun lepas meningkat 23% berbanding tahun 2022 sekaligus menyaksikan jumlah itu adalah pelaburan diluluskan tertinggi dalam sejarah negara. Mahkamah Persekutuan mengekalkan hukuman mati terhadap Sukas ahli perniagaan Syahril Jaafar kerana membunuh seorang eksekutif pemasaran wanita berhampiran Kelab Cinta Sayang Sungai Petani Kedah 18 tahun lalu. Panel tiga hakim diketuai oleh Datuk Harmida Singh Daliwal yang bersidang bersama-sama Datuk Nordin Hasan dan Datuk Abu Bakar Jaiz memutuskan demikian secara sebulat suara selepas menolak permohonan semakan banduan akhir itu yang juga anak seorang ahli perniagaan bergerak datuk. Mahkamah berpendapat fakta kes yang membawa kepada kematian mangsa adalah luar biasa kerana turut melibatkan kejadian rogol dan liwat yang dilakukan pada waktu siang di kawasan kunjungan orang ramai yang sepatutnya merupakan tempat yang selamat. Pada 9 Ogos 2015, Mahkamah Tinggi Alusta Kedah menjatuhkan hukuman mati ke atas syahri selepas didapati bersalah membunuh Gaid Yap 25 tahun di Taman Ria Jaya, pameran Kelab Cinta Sayang Sungai Petani antara 5.30 petang 14 Januari 2006 dan pukul 3.05 pagi besoknya. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan Ega? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu layari iklanika.utusan.com.my Kita kembali lagi bekas Presiden Persatuan Pemilihan Orang Cacat PPOC Perak dijatuhi hukuman penjara tiga hari dan denda RM80,000 oleh Mahkamah Seksyen Ipoh hari ini atas tiga pertuduhan pecah amanah wang hasil penjualan tanah berjumlah RM492,474 lima tahun lalu. Tertuduh Kamarul Zaman Abdullah 65 tahun dicatuhi hukuman itu selepas membuat pengakuan bersalah di depan Hakim Dato' Ibrahim Osman. Mahkamah turut memerintahkan hukuman penjara terhadap tertuduh ditambah 8 bulan lagi sekiranya gagal membayar denda berkenaan. Mengikut pertuduhan pertama, lelaki itu yang merupakan Presiden PPOC yang diamanahkan dengan wang hasil penjualan dua bidang tanah di Ipoh milik persatuan bernilai RM540,000 didakwa telah melakukan pecah amanah jenayah dengan memindahkan sebahagian wang penjualan tanah berjumlah RM413,974 ke dalam lima akaun peribadinya. Tertuduh juga didapati ba bagi pertuduhan kedua dan ketiga apabila melakukan kesalahan sama dengan memindahkan wang masing-masing berjumlah RM30,000 dan RM48,500 ke dalam akaun bank dua buah syarikat milik anak tiri perempuannya berusia 48 tahun. Pendakwaan dikenalikan pegawai pendakwa SPRM Muhammad Shafiq Syafiq Zan Sohaimi manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Juara program Reality TV Kekavaganza musim ke-7 GV7 Cliff Omar mengaku bersalah di Mahkamah Majlis Syah Alam hari ini kerana memiliki dadah jenis heroin pada ahad lalu. Tertuduh atau nama sebenarnya, Abdul Umar Joseph, 40 tahun, membuat pengakuan demikian selepas pertuduhan dibacakan ke atasnya di hadapan Majlis Sasha Diana Sabtu. Berdasarkan pertuduhan, bapa kepada empat orang anak itu didakwa memiliki dadah jenis heroin seberat 0.39 gram di tepi jalan persiaran kewajipan Subang Jaya kira-kira pukul 3.30 petang pada 26 Mei lalu. Bagaimanapun, Peguam Salihuddin Salam yang mewakili Cliff Omar dalam rayuannya memohon jaminan rendah memandangkan anak guamnya menanggung isteri dan empat anaknya yang masih bersekolah. Mahkamah kemarin membenarkan jaminan sebanyak RM3,300 dengan seorang penjamin dan tarikh sebutan laporan kimia ditetapkan pada 31 Julai depan. Kita ke berita dunia. Pulau Sakti, Kepulauan Chanel antara per Perancis dan England menjadi lokasi tumpuan di mana terletaknya penjara terkecil di dunia yang masih digunakan sehingga hari ini. Laporan tiada kereta jalan raya maupun lampu jalan di pulau itu yang berukuran kurang 5km dengan populasi di bawah 600 orang. Namun di Kepulauan itu terdapat sebuah penjara dibina sejak tahun 1896 yang hanya mempunyai dua sel dipisahkan oleh koridor sempit dan memegang rekod dunia jenis untuk penjara terkecil di dunia. Kedua sel itu hanya mempunyai kata kayu kecil dengan tilam nipis dan banduan hanya boleh ditahan di situ maksimum dua hari sebelum dipindahkan ke kemudahan penjara yang lebih besar di Kensei. Menurut laman website estate, Mahkamah Gensi mengarahkan penjara baru dibina pada tahun 1832 kerana penjara asal dianggap tidak sesuai. Namun disebabkan kekangan bajet, ia mengambil masa lebih 2 dekad untuk memulakan pembinaan kemudahan baru itu. Satu imej janaan kepintaran buatan AI menampilkan slogan All Eyes on Rafah atau semua mata tertumpu pada Rafah dikongsikan dalam 44 juta akaun Instagram sejak Isnin lalu selepas serangan kejam Israel ke atas sebuah kem pelarian Palestin di bandar selatan Gaza. Imej itu mempamerkan deretan kemah sejauh mata memandang di sebuah gurun berlatar -berlata latangkan -lata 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 Gunung Ganang. Ia secara tidak langsung merujuk kepada beratus seratus ribu penduduk Palestin yang melarikan diri ke Rafah semasa kempen ketenteraan Israel terhadap Hamas. Pelakon keturunan Chile Amerika Syarikat Pedro Pascal, model terkenal Bella Hadid dan Gigi Hadid serta bintang bola sepak Perancis Osman Dembele merupakan antara selebriti yang berkongsi hantaran tersebut di laman Instagram mereka. Platform yang dahulunya dikenali sebagai Twitter itu turut melihat 27.5 juta mesej disiarkan dalam masa tiga hari mengenai serangan ke atas Rafah yang mencetuskan kemarahan masyarakat antarabangsa. Kementerian Kesihatan Gaza menyatakan serangan Israel terhadap kem pelarian di Rafah mencetuskan kebakaran besar pada ahad lalu yang mengubah 45 orang dan 249 lagi mengalami cedera. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan Edisi Ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. kita kembali lagi beralih ke berita ekonomi. Sam Darby Auto Connection STAC, pengedar tunggal Ford di Malaysia telah melancarkan Ford Ranger Storm Truck edisi terhad di pasaran secara eksklusif dalam talian dengan hanya tawaran 200 unit sahaja. Ranger Storm Truck dinaik taraf bermodelkan Ranger White Track yang menggabungkan kumpulan lasak, ciri premium dan teknologi tiada tandingan bagi mereka yang berani dan suka akan pengembaraan. Pengarah eksekutif Pasaran pengedaran Ford Asia Pasifik APDM dan Korea David Jeffrey Teruja dengan model terbaru Ford Ranger Storm Truck yang membawa kemajuan yang berinovasi dan reka bentuk unik serta meluaskan rangkaian Ford. Ford Ranger Storm Truck edisi terhad turut dilengkapi beberapa ciri yang direka untuk pengembaraan termasuk lampu sokongan untuk menerangi jalan lasak yang gelap, pencahayaan zon untuk mencerahkan lagi ruang di sekeliling kereta, dan lampu kargo untuk memudahkan proses memuat, memuatkan serta memunggahkan barang. Harga yang ditawarkan bermula daripada RM181,888 di Semenanjung Malaysia, manakala RM188,288 di Sabah dan Sarawak seramai 32,300 individu asnaf yang merupakan penerima bantuan zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib akan menerima bantuan khas berjumlah RM500 sebenar sambutan Hari Raya Aidiladha Adha pada bulan ini. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Halewal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Muta berkata, bantuan insentif khas itu akan dikreditkan ke dalam akaun penerima selewat-lewatnya pada 14 Jun ini. Ujar beliau lagi, Mawib telah memperuntukkan lebih 16 juta ringgit daripada wang kutipan zakat yang diterima untuk diagihkan kepada penerima yang layak. Menerusi bantuan khas tersebut, ia pastinya dapat meringankan beban penerima bagi membolehkan mereka membuat persediaan menyambut Hari Raya Aidiladha bersama keluarga yang tersayang. Kita beralih ke berita sukan. Isu surat layang terhadap Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM bagi di, perlu ditaktahkan bagi mengembalikan kepercayaan awam terhadap badan induk berkenaan. Pengerusi Jawatan Kuasa Integriti FAM Tan Sri Dr. Asih Cik Mak berkata, siasatan terperinci telah dilakukan suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia dan kes diklasifikasikan sebagai NFA tiada tindakan lanjut. Menurut Dr. Asih, jawatan kuasa yang dipengurusikannya sedang menunggu laporan penuh daripada Polis Diraja Malaysia berhubung isu berkenaan yang dijangka siap dalam masa terdekat. Selain itu, pihaknya juga sudah menyerahkan kes surat layang tersebut kepada SPRM untuk melakukan siasatan merangkumi dawaan salah guna pemberian tenda dalam projek pembinaan National Training Centre NTC yang dianggarkan bernilai RM25 juta. ringgit. Pengarah sukan skuad kebangsaan Jerman Rudi Voller optimis barisan pemain kini memiliki momentum terbaik dalam usaha menamatkan kemarau 28 tahun untuk bergelar juara kejohanan Euro edisi 2024 di laman sendiri pada bulan hadapan. Kata Voller, pasukan Jerman yang kini dikendalikan oleh Julian Nagelsmann telah mempamerkan peningkatan mendadak di pentas antarabangsa selain dibuktikan selepas kejayaan menewaskan Perancis dan Belanda pada Mac lalu. Sementara itu, Nagelsmann berharap anak-anak buahnya dapat mempamerkan corak permainan menarik untuk membalas semula kepercayaan yang diberikan oleh penyokong setia mereka. Jerman dalam hal itu telah mengatur dua aksi pemanas badan bertemu Ukraine dan Greece pada minggu hadapan sebelum membuka tirai Euro 2024 secara rasmi menentang Scotland pada 15 Jun nanti. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jumaat 31 Mei 2024. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita kita kini dan menyeluruh. Saya mewakili warga kerja media mulia ingin mengucapkan selamat menyambut pesta keamatan buat seluruh rakyat negeri Sabah. Semoga perpaduan kekal terjalin dan harmoni. Sekian saja daripada saya, Amirah Syahsyah. Assalamualaikum dan jumpa lagi.